Red. Red. Pink. Pink. Yellow. Yellow. Green. Green. Thank you.
banana. Yay! Banana. Hot dog. Yay! Hot dog. Carrot. Carrot. Orange. Corn. Yay! Corn. Grape. Grape. Bread. Yay! Bread. Broccoli. Yay! Broccoli. Peach. Peach. Bye-bye. Red. Yay!
Green. Pink. Orange. Yay! White. Yay! Sky blue. Yay! Blue. Yay!
Bye-bye. Green. Blue. Red. Orange. Yellow.